baharu. Langkah pertama untuk menggunakannya ialah anda mesti menarik spring ini. Macam ni. Dan dia akan melekat di situ. Tik-tik. Lepas tu, ini mancisnya. Anda masukkan. Pegang macam ni. Bukan macam ni ya. Kita pegang macam ni. Masukkan ikut lubang ini. Masukkan. Dan buat keluarkan ikut lubang ini. Tarik. Biasanya kali pertama dia tidak akan menjadi. Sebab dia belum rapat ke dalam besi dia. Kali kedua baru menjadi. Dan ia telah tersedia untuk menembak. Jadi kita akan testing dia. Wow.